dia decide tak nak duduk. Betul? Ya? Kita pergi tanam lain. Nasi. Okay, so we'll see. Okay, dia pakai baju hijau, so that's why. Ni kat mana? Sebab ini tak ada. Bukan kajang ni. Kakak. Okay. Kakak tengok. Stesen Pangrangan ke MRT. Siapa yang like tu? Stesen Aku tak Kajang. like. Connecting station to MRT Kajang Station. Kuat. Ya. Ada di sini. Delete lah. Dah lah, dah. Ini je depan mata. Ambil tu ibu. Dah delete. Dah delete tapi masuk dalam Instagram. Tidur je. Kak duduk kak. Dah. Oh my god, tak bilang. Tak terus sana. Delete lah. Dah. Atau Okay, you serang. Jangan kau. Jangan. rosak video aku. Tapi lah mesti. Kak, okay, you dah sangat. Kak kuek-kuek. Kak. Bodoh sangat. Ya, Kak kenapa? Jangan. Delete lah balik. Balik je. Siapa yang tengok? Siapa yang tengok? Wah. Dia cakap dia mental. Wah. Asyik. Jangan. Cinta gila. Apa ni? Jangan cinta gila. Ha? Ni kau. Seorang tu syaitan. Bodoh. Kita kat mana? Oh, Batang dulu. Bahang terus. Tina. Tani. Bodoh apa tadi saya kat sini aku. Tengah live bodoh. Live Dah tu dia jadi. video ampang tengok kan. Sexual meeting in the KTM. Orang dah ambil viral kita. Nilai. Next Nah, nilai. station. Nilai. Penumpang yang dihormati, dalam usaha untuk memastikan keselamatan. Alright, kita dah sampai. Kita kena awasi langkah kita Please mind sebelum your keluar. step. Alright. Kat sini eh? Nak turun pun agak ada. No. Alright, see you. Kita dah dekat nilai dalam berapa minit? Dalam 30 minit tak salah kan? Jadi kita jalan kaki di rumah dia orang. Okay, so kita dah sampai dekat nilai. Nilai berapa ni? Nilai 3 kan? Ya, bang. So sekarang kita orang nak cari Grab. Nak ke... Apa nama tempat dia? Krik-krik. Alright, sekarang kita orang dah sampai dekat nilai. So sekarang kita orang nak kena ambil Grab. Mesti nak ambil gambar. Cacat, semua ke you. Okay, cepatlah. Sakit mana? Alright, so bila kita nak tekan tiket ni? Hai ni tak pergi sorang. Takut. Ini kenduri tahlil lain pula. So, kita dah sampai. Hari ni kita ada date dengan dia. Baju sama tau. So, Dia pakai tas yang ibu ada kat KTM ni. oh ya ke? Okay guys, ini adalah stesen terakhir kita dekat KTM. So after that, kita just pergi ke rumah. Caca seperti Kecam ke?
So what? Kejam. Okay, sekarang kita kat mana? Okay, sekarang kita kat mana? Kat nilai. Sekarang kita orang kat nilai dan sekarang dekat bus station. So, kat bus station apa ni? Kompresi bus station. Alright. Ni semua taksi lama. Tu dah ada orang. Tengok. Ya, ni call dorang. Alright, thank you so much for making my day today. Okay, so guys, I hope you enjoy this video and don't forget to subscribe and like now Lena. I hope to see you again in the next video and any vlogs. Don't forget to subscribe and like. So I'm very hot today. It's very Tuesday. Okay, so Hai, wow. Ui. atau